Assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to Easy Fast. Terima kasih bagi yang telah menekan tombol subscribe dan tombol loceng. Bagi yang belum jumpa jumpa lah eh. menekan subscribe dan tombol loceng. Baik, pada entry kali ini berkenaan dengan Sara ya. Eh? Sara yang aku maksudkan ialah Sara kategori bukan miskin dan bukan miskin tegar dikasih. Adakah wajib kemaskin ini padu? Ikuti video ni. Baik, sebelum nak memulakannya apa yang nak disampaikan pada entry kali ini ya. Eh? satu perkara penting yang kita kena faham konsepnya ya kategori bukan miskin dan bukan miskin tegar ikasih merupakan satu kategori baru yang selama hari ini tak ada ya ha, yang ada dalam ikasih ialah pegawai data orang miskin dan miskin tegar saja jadi bagaimana pihak kerajaan nak mengenal pasti golongan yang bergelar bukan miskin dan bukan miskin tegar untuk menerima sara ni ya ha, yang ini kita kena faham untuk mengenal pasti golongan yang bukan miskin dan bukan miskin tegar yang layak untuk menerima bantuan sara ini bukan satu perkara yang mudah sebenarnya. Ya? Kerana penerima STR ialah sekitar 8 hingga 9 juta orang eh, ya, penerima yang layak. Baik. Jadi adakah semua 8, 9, 8 hingga 9 juta ni akan mendapat sara? Jawapannya tidak. Ya? Ha, kerana macam aku pernah cakap akan ada tapisan dan tapisan tu ya, semakkan silang ya, kasih dan dengan berbagai-bagai agensi termasuklah mengguna pakai ya, maklumat yang ada dalam sistem padu perkara tu kita kena faham ya sesiapa yang pernah mengisi maklumat dalam sistem padu yang mengemas kini anda dia nak menjawab 39 soalan yang mana soalan tu pelik-pelik ya, ha, pelik-pelik kenapa untuk mengenal pasti kita ni ada berapa banyak hutang pendapatan ya, ha, dan maklumat-maklumat yang kata orang penting ya, dalam sistem padu tu jadi melalui sistem padu tu lah ya pihak kerajaan dapat mengenal pasti seorang penerima ni aa, layak ke tidak walaupun dia bukan miskin dan bukan miskin tegal layak ke tidak eh? sebagai contoh berpendapatan RM4,000 tapi hutang yang banyak eh? Aa, sebab dalam padu kita kena nyatakan hutang yang apa yang kita hutang eh? jadi daripada situlah eh? pihak kerajaan dapat mengenal pasti ok orang ni income dia banyak ni hutangnya banyak ni so pendapatan bersih dia banyak ni so dia layak ha, eh? kita kena faham konsep pemilihan penerima-penerima SARA kategori baru ini. Baik, itu penerangan aku tentang cara untuk pihak kerajaan menilai dan mengenal pasti golongan yang bukan miskin dan bukan miskin tegar. Yang mana satu yang layak untuk menerima bantuan asas ramah SARA ini. Eh, tetapi, aa, di sebaliknya pula, eh, tidak ada dimaklumkan tentang okay, penerima SARA kategori ini haruslah terdiri daripada orang yang mengisi maklumat dalam sistem padu. Ha, jadi sebab itu orang confused Ya. Ha, jadi penerangan aku berkenaan dengan perkara ini ialah ya, pihak kerajaan tidak menyatakan penerima sara kategori baru itu harus ataupun wajib ha, mengisi maklumat dalam sistem padu. Tetapi ya, ha, antara kriteria pemilihannya begitulah ya, untuk mengenal pasti seseorang uh, yang penerima STR ni layak ke tidak untuk mendapat sara kategori baru. Ya, kalau miskin dan miskin tegar tu dah memang dah ada dah perkalan datanya tapi bukan miskin dan bukan miskin tegak agak unik ha, ia me memerlukan uh, penelitian untuk mengenal pasti ok orang ni layak oh orang ni tak layak ya? Ha, jadi semakkan silang sekadar berbagai-bagai agensi saja tidak memadai tapi memerlukan suatu uh, penelitian ya, berdasarkan maklumat dan sistem padu ha, itu yang aku boleh sampaikan ya? Ha, jadi ok yang belum mengemaskini dalam sistem padu anda tak perlu risau sebenarnya sebab apa? Perkara berkenaan dengan SARA 2024, kategori bukan miskin dan bukan miskin tegar ni memerlukan uh, kita tunggu. Eh? Uh, apa hasilnya nanti? Okay? Dan penerima yang layak nanti ialah memang penerima yang sememangnya layak. Eh? Maksud walaupun mereka ni bukan miskin, tapi mereka antara lain mempunyai masalah hutang, eh? uh, mempunyai masalah kewangan yang lain, eh? masalah pendapatan yang tak banyak. Eh? Uh, jadi mereka ni layak menerima sarah walaupun mereka ni taklah bergelar miskin ataupun bukan miskin tegar. Baik, kesimpulan daripada video ni ialah ya, untuk mengenal pasti penerima yang bukan miskin dan bukan miskin tegar memerlukan suatu penelitian yang sangat mendalam ya, untuk mengenal pasti golongan yang begitu. Ya. Ha, sebab kalau kita, kalau kita nak kira secara umum mampukah pihak kerajaan nak memberi bantuan sarah ini terhadap semua penerima SDR kita cuma dimaklumkan semua penerima STR layak untuk mendapat sara tapi kelayakan itu adakah semua dapat kalau semua dapat tak perlu lagi nak buat semakan ya ha, kalau anda perhatikan sekarang ni ya bila anda melihat dalam portal My STR di bahagian sara itu ya dalam proses semakan eh ya? ha, sekiranya kini dekat ya semua penerima STR dapat sara tak ada perlu nak buat semakan lagi dan tak timbul dalam proses semakan ya akan terturun dapatlah kalau auto dapat. Jadi kesimpulan dia bukan auto dapat. Penerima STR tak auto dapat sara tapi akan ditapis. Akan dinilai ya untuk ditentukan sahkan layak ke tidak. Ha, contoh eh ha, kalau orang ni layak dia dapat. Dan kelak itu akan disemak dengan teliti. Ya eh? antara lain semakan silang dengan berbagai-bagai agensi dan menggunakan pakai sistem maklumat dalam padu ya. Eh? Ha, ah itu macam fahamlah. Tapi walaupun bagaimanapun kita tunggu dan lihat ya. Apakah keputusannya nanti adakah kita dapat adakah aku dapat adakah anda dapat. Ha, eh. Jadi kalau kita tak dapat kita kena faham-faham sendirilah ya. Ia disemak ya. sebab itulah sekarang ni dalam proses semakan tak selesai lagi. Bermaksud bukan auto dapat, bukan semua penerima STR dapat sarah. Ya. anda disemak. Okey, baik. Dapat jelas apa yang disampaikan? Ya. Ha, yang penting tak payah orang cakap uh, dah berah sangat dah eh, bantuan ni nama pun bantuan ni eh, kalau kita layak kita dapat dan Sarah telah diwartakan sebagai bantuan kewangan eh, bantuan bersasar nama pun bantuan bersasar bermaksud golongan yang betul-betul layak menerimanya saja yang akan dapat baik semoga jelas apa yang disampaikan dan manfaat untuk semua see you guys bye-bye